Jom belajar sains bersama Cikgu Halina. So hari ni kita sambung buku aktiviti muka surat 39 dan juga muka surat 40. Okay, so hari ni dah ada dah buka muka surat 39 dan juga 40. Okay, kita tengok hari ni kita nak buat tajuknya ialah kenali bahagian tumbuhan. Okay, tulis tarikh dulu. Hari ni berapa hari bulan? 25 hari bulan 6. Ha, tulis dekat ruangan tarikh tu senang, tulis dulu. Ha, 25 hari bulan 6. 20. Ha, okey. Okey, kalau nak tulis nama, tulis namalah. Kalau tak nak tulis nama pun tak apa. Sebab nanti cikgu akan pungut buku tu, nanti cikgu tanda. Okey? Kalau nak tulis nama, tulislah. Dia. Siapa lagi kat atas tulis nama sendiri? Jangan buku dia, jangan Akil tulis nama dia pula. Okey, tulis nama. Kalau tak nak tulis nama pun tak apa. Okey, so kita tengok arahannya. Apa arahan dia? Ialah namakan ciri bahagian pada tumbuhan yang berikut. Okey, ciri tumbuhan. Daun dia ada bunga ke tidak, daunnya urat apa, urat daun jejala ke, akar serabut ke. Okey, dah lepas tu, dah lepas namakan, baru buat ayat yang dekat bawah. Okey, kita buat sama-sama. Okey, kotak yang pertama ni, okey, kotak yang pertama ni kita nak isi apa? Apa ciri bahagian tumbuhan yang ini? Apa cirinya? Siapa nak jawab? Dia boleh jawab apa ciri tu? Dia tunjuk gambar apa ni? Ni gambar apa ni? Apa dia? Gambar bunga. Apa? Bunga. Bunga. Okey, so tulis kat sini cirinya ialah berbunga. Okey, berbunga. Nampak tak colour pink? Hari ni cikgu guna colour pink, kalau merah lah nampak terang sikit. Okay. Saya nampak muka Farin dah. Okay, berbunga. Okay, ciri yang pertama. Hai. Bagus. Okay, berbunga. Okay. Gambar yang kedua, kotak yang kedua ini. Okey. Kotak yang kedua ini dia tunjuk gambar apa? Ni. Yang warna hijau-hijau biasa dekat pokok ni. Apa dia? Daun. Apa dia? Daun. Okey, daun. Daun. Daun apa agaknya? Daun apa? Bunga sian, pokok bunga siantan dengan pokok bunga kemboja. Daun dia urat daun apa? Selari ataupun jejala? Jejala. Pandai. Urat daun jejala. Tulis kecil sikit lah. Dia punya kotak tu kecil kan? Tulis cantik-cantik. Okey, urat daun jejala. Pandai. Kalau
Dah. Sudah. Okey, kita tengok kotak yang bagus. Kita tengok kotak yang okey, kita tengok kotak yang ketiga ni. Okey, kotak yang ketiga ni anak panahnya ialah pada bahagian apa ni? Ha, pada bahagian apa? Apa dia tu? Kat bahagian pokok. Apa dia? Pandai batang. Batangnya berkayu ke tidak berkayu? Berkayu. Pandai. So tulis kat sini batang berkayu. Ha. Pokok bunga, pokok bunga kemboja dan pokok bunga siantan mempunyai batang berkayu. Bagus dah. Bagus. Okey, kita tengok. Okey, yang akhir sekali ni. Agaknya kita nak ciri yang akhir bagi tumbuhan ni apa agaknya? Dia tunjuk ni ha. Akar. Pandai. Akar apa? Tunjang ke serabut? Serabut. Serabut. Tengok betul-betul. Pandai. Okey. Akar tunjang. Okey. Akar tu tunjang. Nampak ni? Besar ni kan? Ha, akar ni. Okey, nanti kalau nak jawab tekan pada mikrofon tu okey. Okey, kita tengok yang bawah. Kena lengkapkan ayat ni. Okey, lengkapkan ayat di bawah. Okey. Pokok bunga kemboja dan pokok bunga siantan mempunyai bahagian yang serupa. Okey, dia punya pokok bunga kemboja dan pokok bunga siantan ada bahagian-bahagian yang serupa. Iaitu apa? Berbunga, urat daun jejala. Okey, berbunga, urat daun jejala, batang berkayu, akar tun. Akar tunjang. Sama. Okay, so isi kat bawah. Apa yang serupa? Iaitu berbunga. Ha, berbunga. Sama kan? Pokok kemboja dan pokok bunga siantan ni ada bunga. Ha. Okay. Yang pertama ialah berbunga. Okey, berbunga. Yang kedua, apa cirinya? Yang sama antara pokok bunga kemboja dan pokok bunga siantan ni tadi, urat daun apa? Jejala. Okay, yang kedua, isi tempat kosong kat sini. Urat daun jejala.
Cirinya sama. Dua-dua pokok mempunyai urat daun jejala. Okey. Pokok bunga kemboja berurat daun jejala. Pokok bunga siantan juga berurat daun jejala. Okey. Apa lagi cirinya? Yang ketiga, yang ini. Okey. Apa dia? Batang. Apa dia? Batang berkayu. Okey, yang ketiga batang berkayu. Oh, kena tulis kecil-kecil sikitlah. Sebabnya ruangan dia pendek kan garisannya kan? Batang berkayu. Batang berkayu. Nah, pandai batang berkayu. Okey, Farin boleh boleh tekan pada mikrofon tu ha. Nah, kalau nak jawab, dia pun boleh tekan pada mikrofon awak tu tanda merah kan? Maksudnya tak ada suara. Kalau nak jawab nanti tekan situ baru keluar suara awak eh. Okey, yang akhir sekali, apa dia ciri yang keempat yang sama? Pokok bunga kemboja, akar tunjang dan pokok bunga siantan juga berakar tunjang. Okay. Dan akar tunjang. Okey. Akar akar tunjang. Okey. Dan akar tunjang. Okey, akar tunjang. Okey, dia dah siap? Dah. Dah, bagus. Fahrin dah siap? Okey, Akil dah siap? Dah. Nana dah siap? Okey, sekarang kita baca. Okey, tengok. Awak tengok buku, awak pun boleh. Okey, kita tengok. Kita baca keseluruhan ayat ni. Okey. Pokok bunga kemboja. Pokok bunga kemboja dan pokok bunga siantan. Siantan. Mempunyai bahagian yang serupa, iaitu berbunga, urat daun jejala, batang berkayu dan akar tunjang. Okey, pandai. So, kita dah siap muka surat berapa? 39. Okey, kita tengok muka surat 40. Betul tak? Ini muka surat 40. Betul kan? Okey, betul. So, kita tulis hari dulu. Sama. Berapa hari bulan hari ni? 25. Hari bulan 6, 20, 20, tahun 2020. Okey, nampak semuanya. Okey, dah boleh. Muka surat berapa? 40. Dia, Farin, Akil dan Nana. Hai semua, sihat? Boleh kita sambung buat muka surat 40 kejap eh? Saya share balik skrinnya. Surat 40. Sehat semuanya? Sehat. Sehat. Alhamdulillah. Okey. Tengok.
Ini dia arahan dia apa? Tajuk dia pokok orkidku. Kat rumah siapa ada pokok orkid? Angkat tangan. Rumah siapa ada pokok orkid? Oh, rumah Bia ada. Rumah saya pun tak ada pokok orkid. Okey. Pokok orkid macam-macam warna kan? Betul tak? Ada satu pokok tu ada warna campur-campur warna pun ada. Macam-macam ada corak-corak kat pokok orkid tu. Cantik. Okey, apa arahan dia? Perhatikan pokok bunga orkid yang berikut. Lengkapkan cerita tentang ciri bahagian pokok bunga ini. Okey, ini gambar bawah tu adalah pokok orkid. Ini gambar dia tak bergerak pula dekat sini. Tak apa. Awak tengok buku awak eh. Tengok buku sendirilah. Dekat skrin saya ni dia punya gambar tak bergerak. Okey. Okey, apa ayat yang pertama? Dia tulis ini pokok nama. Ini pokok nama apa? Nama dia. Apa? Orkid. Orkid. Pokok bunga orkid. Okey. Orkid. Orkid. Dah siap. Dah siap. Okey, cuba buat yang ayat yang nombor dua. Pokok ini mempunyai apa? Bunga atau tidak berbunga? Bunga. Pokok ini mempunyai bunga. Pandai. Bunga. Okey, bunga. Bunga. Okey, dah. Cikgu dah siap. Dah siap, okey. Yang ayat yang ketiga, apa ayat yang ketiga? Oh, dia tak keluar buat. Pokok ini mempunyai urat daun apa? Tengok urat daun dia. Urat daun dia apa? Serari. Pandai. Urat daun selari. Urat daun dia sehala je kan urat daunnya. Okey. Selari. Selari. Okay, dekat skrin tak keluar pula dia punya apa nama tulisan. Tak selari. Apa. Selari. Cikgu dah siap. S-I-S-E-L-A-R-I Risela Selari. Okey. Dekat skrin dia tak keluar pula tak apa. Okey, ayat yang keempat. Batang pokok ini batangnya berkayu ataupun tidak? Batangnya. Okey, batang berkayu. Pandai. Batang. Batangnya ialah batang berkayu. Batang pokok ini berkayu. B-E-R ber K-E-K Y-U berkayu. Okey, dekat skrin tu tak ada lah pula tulisannya, lambat dia nak muncul kan. Mungkin lain cikgu ni tak kuat agaknya dekat sekolah. Cikgu dah. Okey. Batang pokok ini berkayu. Okey, hebat. Okey, akhir sekali. Akar pokok ini apa akarnya? Akar tunjang ataupun akar serabut? Halus-halus saja ni. Akar apa?
Serabut. Pandai dia. Okey. Akar pokok ini jenis serabut. Okey, sorry. Okey, betul lah. Akar serabut. Okay. Serabut. S E S R A R A B U T but serabut. Okey. Kita baca balik semula. Dah. Okey, kita tunggu. Dah. Nana dah siap. B dah. Okey. T but. Dah siap. Dia dah siap. Bagus. Farin dah siap. Nah. Okey, kita tengok. Baca balik eh. Dia cerita tentang pokok orkidku. Ini pokok bunga orkid. Orkid. Okey, pokok ini mempunyai bunga. Bunga. Nah, maksud dia pokok mempunyai urat daun selari. Okay. Pokok ini mempunyai urat daun selari. Batang pokok ini berkayu. Berkayu. Pandai. Akar pokok ini jenis serabut. Okay. Serabut. Ada lagi tak latihan muka surat 40? Barulah keluar semuanya. Ini pokok orkid. Pokok ini mempunyai bunga. Pokok ini mempunyai urat daun selari. Pokok batang pokok ini berkayu. Akar pokok ini jenis serabut. Okey. Banyak lagi pokok yang berbunga, yang ada juga pokok berbunga tapi daunnya bukan urat daun selari. Ada pokok bunga tapi urat daunnya urat daun jejala. Macam pokok bunga siantan tadi kan. Dia berbunga tapi urat daunnya urat daun jejala. Okey, ada pokok yang berbunga tetapi akarnya bukan jenis serabut. Akarnya ialah akar tunjang. Okey, tunjang. Kalau kita perhatikan dekat sini, okey, kita tengok kat sini eh. Pokok bunga ataupun pokok kebanyakannya yang berurat daun selari, okey. Urat daun dia urat daun selari. Akarnya ialah jenis akar serabut. Okey. Pokok yang urat daunnya jejala. Okey. Jenis akarnya biasanya ialah akar tunjang. Macam tadi. Mana tadi? Pokok ni. Pokok bunga siantan kan muka surat 39 tu. Pokok bunga siantan dengan pokok bunga kemboja tu kan akarnya ialah akar tunjang. Urat daunnya ialah urat daun jejala. Jejala. Pandai. Jadinya ada tumbuhan yang sama jenis, yang berlainan jenis tapi cirinya sama. Okey, ada tumbuhan yang lain jenis pun ada yang cirinya sama. Yang sama jenis memanglah sama kan ciri-cirinya. Okey, tumbuhan yang lain jenis tapi mempunyai ciri yang sama. Akarnya sama, urat daunnya sama. Okey. Berbunga. Okey, ada juga tumbuhan yang tidak berbunga. Okey, selesai muka surat 39 dan juga 40. Baik, minggu hadapan kita akan masuk tajuk baru. Selepas ini kita akan masuk tajuk baru iaitu magnet. Okey, tajuk magnet jadinya kan. Betul tak? Cuba tengok.
Tajuk magnet kan? Lepas tajuk tumbuhan ni. Jadinya hari Jumaat, hari Sabtu, baca buku dulu. Buku teks tu kan? Ada kan tajuk magnet, baca buku dulu. Nanti hari Isnin, minggu hadapan, cikgu buat lagi lah kelas macam ni. Siapa yang boleh join, join lah. Okay, kalau mak ayahnya tak kerja, ada kat rumah, boleh. Ada handphone semua, ada data, boleh join. So, hari ni tu sahaja. Terima kasih Dia, terima kasih Farin, Akil dan juga Nana. Bye. Assalamualaikum. Bye. Jaga kesihatan, jaga kebersihan tau. Duduk rumah. Okay. Assalamualaikum. Bye-bye. Warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Bye. Terima kasih dan selamat belanja.